الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعه ووالاه. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، والله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون. وقال تعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أقيمت الصلاة فلا صلاة إلا المكتوبة. صدق الله العظيم وصدق رسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. معاشر المسلمين رحمكم الله. Kesihi dari datang kelas masjid Al-Imam untuk bilang tuan-tuan, saudara dan jemaah muslimin yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan limpahan karunia izin inayahnya serta rahmatnya kita bersua kembali dalam siri kuliah atau perbincangan ilmu di masjid kita yang cantik yang ini nampak kelihatan berarti berkeping. Dulu ini tidak kelihatan masing-masing bawa sejadah. Kalau tak boleh bawa sejadah, hanya tutup mulut, sopi, tidak hanya tutup muka, dan juga duduk agak jarak. Jadi tuan sekalian, masa tidak terlambat sangat, saya ucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf lahir batin kepada semua jemaah khususnya di Kuala Lumpur ini. Yang saya tak dapat bersama di kurang 2 minggu di sini, mesti yang balik kerana berperaya di Semenanjung baru kemarin baru balik. Kemudian hari ini sibuk dengan segala macam, akhirnya terlambat sampai pada tahun. Jadi tuan-tuan yang dikasih lihat, kita teruskan agenda kita, perbincangan kita mengenai ibadah kali ini dengan tajuk iaitu ibadah-ibadah yang sunat. Ya, kalau siapa yang dalam sini kitab yang kita guna ialah Mau'izatul Mu'minin, bimbingan mukmin dari hal ibadah-ibadah yang sunat. Tuan-tuan yang dikasihi sekalian, selain yang fardu yang menjadi kewajiban kita semua orang Islam yang sudah akil baligh atau mukallaf memahami dan melaksanakannya, ialah yang sunat-sunat yang dihukumkan adalah elok. Sebab elok itu dilaksanakan, bukan wajib. Yang sunat itu namanya ialah buat dapat pahala, tidak buat rugi. Bukan tidak buat tak dapat apa. Saya ulang lagi sekali, sunat kedudukannya ialah buat dapat pahala, tinggalkan rugi. Memang tidak berdosa tapi rugi. Apa yang rugi? Pahala, ganjaran. Itu yang rugi. Yang sunat, perkara yang sunat ini banyak. Dia lebih banyak daripada yang fardu. Lebih banyak daripada perkara yang fardu. Banyak perkara yang sunat ini seharusnya kita berlumba-lumba untuk memperbanyakkannya, agar daripada banyaknya melaksanakan perkara yang sunat ini akan mengindahkan yang fardu, menyempurnakan yang fardu, sekaligus mendekatkan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Perkara yang sunat ini sebagai satu usaha yang untuk meraih sebanyak mungkin
wajib pahala ganjaran dan untuk nak menghubungkan lebih akrab lagi, lebih dekat lagi dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gitu ya, bukan sunat. Orang-orang soleh yang labelnya bukan label orang awam, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, perkara solat itu macam wajib. Saya ulang lagi, macam, bukan diubah hukum jadi wajib, macam wajib. Terutama sekali perkara-perkara sunat yang muakkadah, sunat yang diberati, yang menghampiri kepada wajib, dia rasakan macam wajib. Jadi dia tidak akan tinggalkan, sehingga kan dia akan qada balik perkara yang sunat muakkadah tadi di masa yang lain, namun nak tinggalkan tidak sama sekali. Sebab dia merasakan perkara yang sunat ini sebagai laba ataupun keuntungan dalam kalau dalam bisnes itu, itulah keuntungan dipanggil kita laba. Laba ni keuntungan. Rupanya beribadah ni macam berniaga juga, macam berniaga. Disebut dalam surah Shaf ayat berapa tu memang, Ya ayyuhalladzina amanu hal adullukum ala tijarah. Hai orang yang beriman, maukah aku tunjukkan kepada kamu suatu perniagaan? Perniagaan ni dia tunjikum min azabin alim. Perniagaan yang menjauhkan kita daripada api neraka dan mendekatkan ke syurga. Itu perniagaan. Kau perniagaan beli seperti di luar sana tu dah. Dengan cara bagaimana? Tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Dengan cara beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan berjihad pada jalannya dengan hartanya, dengan jiwa juga. Berjihad dengan harta dan jiwanya. Ini kata bismillah. Dzalikum khairul lakum. Itulah yang lebih baik bagi kamu. In kuntum ta'lamun, jika kamu dapat mengetahui. Ada ramai yang tak tahu. Bila disebut berniaga, seperti berniaga di luar sana lah. Berniaga segala macam barangan, makanan, pakaian, alatan dan sebagainya. Dia ada jual beli, ada akad. Tapi berniaga di luar sana tu kadang-kadang tak, kadang-kadang ya, maka kadang-kadang biasanya akhir zaman ni orang niaga tak ada akal. Dalam Islam dia kena akal. Dia ingat akal ni hanya nak nikah, dia kena akal. Sewa menyewa kena akal, bukan hanya kahwin dia kena akal. Zakat pun kena akal. Jual beli kena akal. Upah mengupah pun kena akal. Pinjam meminjam pun kena akal. Bukan senyap saja. Ini akalnya tak sebut pun jual, tak sebut pun beli. Si penjual kata bila dia pembeli membayar, terima kasih. Terima kasih. Bila kita kata saya beli, memanglah awak beli. Memanglah kita buat. Saya jual. Ada tengah pula mau beli, dia macam beli. Saya beli. Mau beli. Ini yang tadi lagi orang yang menjual ataupun yang membeli jahil dalam soal akal ataupun cara-cara berjual beli. Dia kena mengaji dalam babul baik wa musyrari dalam kitab Mata al-Badrim.
ya, dekah dia baik. Barulah derby itu sah dan dia jadi ibadah si Allah SWT dari segi kajian dari suatu itu menjadi ibadah bukan hanya dengan ikhlas semata-mata, bukan hanya mereka melihat subjeknya dibolehkan, disyariatkan saja, tapi kena ada pelaksanaannya mesti betul ikut syariat Islam, ikut sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kembali ke tajuk kita, ibadah-ibadah sunnah, ibadah-ibadah yang disunatkan. Jadi saya kata ibadah-ibadah yang disunatkan itu banyak. Bahkan kalau kita memahami perkara-perkara yang banyak berlaku di dalam lingkungan kehidupan kita sehari-hari, yang mana tuan-tuan? Saya nak tanya diri saya dan tuan-tuan, yang wajibkah, yang sunatkah, dan harus? 3 A, B, C. A yang wajib, B yang sunat, C yang harus. Yang mana? Yang sunat. Salah. Yang betul kan? Saya tanya, saya jawabnya jadi yang harus, tapi bersyarat. Semua bersyarat, wajib bersyarat, yang sunat bersyarat, yang harus pun bersyarat. Cuma yang harus ini yang banyak dalam kehidupan kita, syaratnya lebih sikit. Berapa syaratnya? 5 syarat. Bukan yang harus, apakah bukan yang harus? Yang begitu banyak dalam lingkungan kehidupan kita yang mengambil mazhab panjang. Begini, contohnya apa? Itu yang makan rasa berjam-jam, yaitu tidur. Kan tidur perkara yang harus. Apa yang harus bagi Rasulullah SAW bersifat dengan sifat kemanusiaan. Antaranya tidur, makan, minum, tidur, rehat, kawin. Kawin pula iya, asal hukum kawin itu harus. Dari yang harus itu berubah menjadi 4 hukum yang lain yang wajib. Jadi ada ketika yang kawin itu nikah itu wajib, ada ketika nikah itu sunnah, ada ketika nikah itu haram, ada ketika nikah itu makruh, dan begitulah harus 5 hukum. Kalau yang harus ada 4 ayat, wajib, sunnah, haram, makruh. Itu adalah ulas panjang lagi pula ya. Ini perkara yang harus. Perkara yang harus ini, apa mana harus? Buat boleh, tak buat pun tak apa. Kedudukannya terulang harus terulang buat sehingga tak buat apa-apa. Berdiri banyak dalam hubungan kita. Kita kadang-kadang tak sedar atau tak alpa akan masa yang banyak. Contohnya tidur berjam-jam. Kalau seorang bayi dia kena banyak tidur, jadi kurang 12 jam bayi. Yang berai surat itu kadang-kadang bayi dia panjang jadi tidur. Itu kan memang bayi kena tidur. Kalau ibunya lihat dia boleh bayi membesar sikit boleh kurang tidur, makin membesar kurang tidur, makin banyak makin akal makin. Itu seorang ibu yang berpengalaman dia tahu lah, dan bapa yang pengalaman pun dia tahu. Makin tua makin sedikit tidur. Betul. Beliau tidur berjam. Cukup beberapa jam dan lagi tua umur kita tak perlu banyak tidur. Bila banyak tidur dia jadi lemah, dia jadi macam-macam sakit. Tidur. Kali terus. Kalau tuan rasa tidur ini tak ada masalah. Apa tak masalahnya?
Tak tidur tak ada masalah. Allah untungnya tak tidur 24 jam. Tak tidur. Besok ni tak tidur. Tak sihat, tak sakit dah. Sihat. Okey. Itu rezeki Allah lagi. Maka masa tak tidur itu kita manfaatkan buat perkara yang lain. Apa yang lain? Perkara yang datangkan faedah, perkara yang datangkan keuntungan untuk dunia dan akhirat. Kalau seorang student, seorang talib berilmu, ini masanya study hard. Tadi buku masa yang terluang, tak ngantuk. Ngantuk bukan dalam nonton bola, tak ngantuk bukan nonton filem-filem yang mengasyikkan, tak ngantuk. Satu pagi, 2 pagi pun tak ngantuk. Ini tak buat pun itu semua, tapi tak ngantuk. Manfaatnya untuk study, untuk belajar, bagi yang pelajar, bagi yang bisnes, bagi yang niaga, dia buat. Dia akan perbanyakkan dia punya produk dia tu. Hasil untuk nak dijual besok dia. Begitulah seterusnya yang lain-lain. Itu rezeki yang Allah beri. Ada orang itu ada. Saya pernah dengar, wallahu a'lam betul atau tidak. Ada seorang pemimpin yang meninggal, arwah sudah. Dia terlalu memikir hal rakyatnya teramat sangat. Dia tak tidur, hanya tidur 5 minit. Cukup. 5 minit dia cukup. Dan ke 5 minit sama. Dia terus keluar. Mikir bagaimana selesai masalah negara-negara. Agak-agak siapa itu. Terima sudah sampai. Lama pemimpin di LO Yassin Arafat yang kahwin Audi. Allah katanya dalam keadaan rakyat dilanda dengan kekejaman, dilanda dengan kezaliman oleh Zionis Israel Yahudi ini. Apakah hari ini Israel dapat melawan lautan sebelumnya Al-Quds, tapi mana ada lagi kerajaan Palestin, tidak ada lagi kerajaan Palestin. Akhirnya Israel atau Yahudi menguasai. Sebelum itu seorang pemimpin yang bernama Yassin Arafat, waktu hidup begitulah menyingkirkan harai. Jadi nur cukup mengada dengan imam ini. Allah malam betul tidak jadi paham lagi itu. Okey, seterusnya perkara yang harus dalam kehidupan kita yang banyak yang kita nak manfaatkan, nak jadikannya harus betul-betul. Apa yang harus makan, minum, tidur, rehat, kahwin, bila bersukan dari Allah, banyak ibadah yang harus. Yang kedudukannya buat kita tak buat apa dengan bersyarat. Syarat itu kena patuhi. Bila kita bagi syarat-syarat itu, jadi ibadah. Bukan percuma begitu. Jadi ibadah. Kalau kan dia lagi banyak, kita pergi berehat saja jadi ibadah. Duduk baring kita jadi ibadah. Ke toilet, keluar toilet, masuk toilet, mandi jadi ibadah. Makan jadi ibadah. Minum jadi ibadah. Semua yang harus. Kalau menepati 5 syarat yang akan saya sebutkan. Kalau tuan-tuan yang tak berpatuatan 5 syarat itu, ikut ambil catatan. Yang buat dia, buat ambil ingat. Set, dekat dada dan pikiran 5 syarat. Bukan cukup 1 syarat, 2 syarat, 5. Bahkan ibadah-ibadah sunat pada yang lain pun dia bersyarat, tapi perkara harus untuk jadikan dia ibadah adalah mematuhi adalah
cukup dengan 5 syarat. Cukup tidur, rehat, kali makan, minum, sebutlah apakah kali harus menjadi ibadah. Pertama sekali, niat. Memang awal syai niat. Sesuatu bermula dengan niat. Niat mesti betul kerana Allah. Niat mesti betul kerana Allah. Namanya ikhlas. Katalah tidur. Aku nak tidur kerana Allah. Satu. Cukup, tak cukup. Ada 4 lagi. Jadikan tidur itu jadi ibadah. Kedua, tidur ni apa hukumnya? Harus. Bila harus, silakan tidur. Tak tidur pun tak apa. Kalau tidur pun silakan. Sebab tidur tu disyariatkan, dihukumkan harus. Okey. Yang ketiga, pelaksanaannya mesti betul mengikut syariat Islam. Kalau kita nak tidur, jika kita nak tidur, biarlah tidur itu tidur yang ikut sunnah. Sebab Rasulullah dan para sahabat Nabi tidur. Bila makan? Bila ngantuk. Macam makan juga lah. Bila makan? Bila lapar. Kalau masih kenyang, jangan makan. Nak tidur? Bila tak ngantuk. Itu yang tadi ada orang tak ngantuk, tak ada rasa nak tidur, jangan tidur. Okey, biar rasa relax, tak tidur pun tak apa, sehat. Tetapi dia waktu itu kita tidur pun tak apa, tidur pun tak apa, itu hukumnya harus. Jangan dia tidur itu tadi belakangnya berjam-jam, berlama-lama sehingga mengabaikan yang fardu. Contoh sedang subuh, ataupun mengabaikan perkara-perkara wajib yang lain. Ini pelaksanaan yang betul. Tetapi kalau tidur ni boleh berubah menjadi wajib. Sekiranya dia tak tidur, dia akan sakit. Mesti tidur, wajib tidur. Kalau tak tidur, berdosa. Walau masa hukumnya harus. Tak tidur, sakit. Bila sakit, membawa mudarat, bawa kepada kematian daripada tidur kendaraan. Sebab itu tidur memang disyariatkan untuk umumnya, untuk merehatkan tubuh badan kita supaya relax, sehat. Besok dia bangun ataupun beberapa tu dia bangun segar saja. Dapat melaksanakan ibadah-ibadah yang lain dengan segar, dengan sihat tubuh badan. Tapi sebenarnya bila tidur tak ada apa-apa, tapi dicecaskan apa-apa, hukumnya harus. Tetapi dia pula elok tidur, tak tidur rugi sunatnya. Bila dia tidur, dia akan lebih bertenaga. Kalau tak tidur agak kurang bertenaga. Elok tidur, sunat tidur, isi hukum lah. Dan makruh bila dia tidur, bila dia tak tidur, mendatangkan tak selesa, kurang tidak selesa, kurang bertenaga. Elok tidur. Kalau dia tak tidur, hukumnya makruh. Ataupun tidur hukum makruh kalau dia tidur membawa kepada mudarat yang baik. Dia tak boleh tidur. Dia tak boleh tidur, dipaksa dia tidur, makruh. Paksa tidur, cuma tidur. Maka kecuali kalau dia disebabkan penyakit yang berdapat doktor, jadi kena tidurkan, kena ICU kan dalam masa beberapa jam, beberapa hari, supaya penyakitnya, kalau darahnya turun dan sebagainya. Itu buku itu bagi anak doktor, maka
Jadi pelaksanaannya mesti betul. Itu ketiga. Sudah kan? Saya ulang balik. Pertama, niatnya semata-mata ikhlas karena Allah Ta'ala. Kedua, subjeknya perkara itu harus berdasarkan Islam. Ketiga, pelaksanaannya mesti betul mengikut syariat Islam, usulan Nabi. Yang keempat, natijah hasil membawa kebaikan untuk diri dan untuk orang lain. Contohnya bila kita tidur, kita jadi sehat. Bila sehat, kita dapat manfaatkan sehat kita itu untuk beribadah, dan orang lain dapat manfaat dari kesehatan kita itu untuk kita membantu mereka, tolong mereka. Itu natijahnya yang betul. Natijah yang tak betul membawa kepada kemudahan. Tak ada faedah, tidak ada faedah. Mudarat ada. Dan yang terakhir, yang kelima, syaratnya dalam dia tidur itu tidak sesekali meninggalkan perkara yang fardu. Fardu ini fardu ain, sembahyang. Jangan sampai dia tidur tinggalkan sembahyang. Contohnya sembahyang subuh. Jangan sampai tidur sampai terabai sembahyang subuh. Kecuali kalau tidak menyedarinya, saya tak terbangun. Tapi tengok isunya, kalau tidurnya lewat pukul 1 pagi sudah tidur, nampak ya tak bangun. Itu sengaja. Ya. Tapi kalau orang yang sudah biasa, beberapa jam tidur pun dia tak bangun, walaupun jam lucing tak ada, dia terbangun sendiri. Itu memang orang yang biasa, seperti digerakkan oleh kekuatan iman dan takwa tadi, dia gerak sendiri, terbangun sendiri, walau tak sampai menunjukkannya ataupun rucing-rucing. Jangan sampai mengabaikan fardu. Begitu juga kalau kita tidur itu jaga syariat. Contohnya kita tidur berjamaah, jangan sampai menendah aurat, jangan sampai isyarat, jangan sampai menendah aurat, jangan sampai memudaratkan orang lain. Artinya sebab memudaratkan orang lain itu haram. Itu yang kelima. Penutup aurat itu adalah fardu ain, jadi mesti ada. Dan begitu juga dalam kita bertidur itu, yang sampai tidur kita itu mengganggu suasana konstruksi. Tapi ada juga orang yang tidur tak boleh tidur, yang lain tak tidur, tapi kita berdekur dia kuat sampai satu rumah itu suaranya. Orang begini segera berubat, segera berubat, ataupun dia kena ubat cara bagi orang lain semua tidur, dia tidur kemudian. Bila kalau dia duluan tidur, orang lain tak tidur. Ada begitu, dia tidur, yang lain nak tidur tak boleh. Dalam macam-macam bunyi, dan bunyi tidur. Kalau macam-macam bunyi, tak boleh tidur. Suami isteri kalau mula-mula kahwin begitu, suaminya tekuk, isteri tak boleh tidur. Lama-lama kalau terbiasa, dia boleh tidur. Ada yang begitu. Tak payah jawab, saya sendiri begitu. Tak tidur. Kalau dulu jemaah tidur semua masjid kan, jemaah kita tidur, jemaah ada kawan tidur ikut. Jemaah bagi dia yang bertidur dan kami tidur, kamu kemudian tidur. Kalau kita tidur tak juga. Lagi dia tu lima syarat tadi, bila kita jaga tamaniyah, kedua subjek si betul, pasangan si betul, natijahnya ada kebaikan untuk diri dan orang lain, dan itu tidak mengabaikan fardu, tidak baik. Lima ini cukup jadi ibadah. Jadi ibadahnya, jadi ibadah suatu yang harus makan, minum, tidur, bermain, bersuka, beriadah, perkara yang harus yang tak berkenaan dengan syariat Islam harus. Sehingga menyanyi, sehingga berhibur pun kalau kena cara lima syarat betul, jadi ibadah. Nyanyi boleh tak? Boleh.
Kalau mendapati masyarakat, itu salah satu cara untuk kita berdakwah dengan haji, dengan mengaku, dengan itu dan itu. Jangan dia mesti mendapati masyarakat. Kalau tak tahu, sikit-sikit Arab semua kita boleh kita tengok mendapati dari masyarakat. Kalau mendapati masyarakat ini boleh hukum jadi ibadah, bukan saja boleh jadi ibadah. Menyanyi jadi ibadah, menari jadi ibadah, tapi bukan di luar. Dalam rumah dia tak sampai melihat. Kalau dia isteri, dia boleh menari depan suami, menyanyi, menghiburkan suami. Mengikut syariat dia macam jadi ibadah, akhirnya dia telah dapat pahala ganjaran. Kalau nak menghiburkan suaminya, itu dapat isterinya penyanyi untuk penasih, penari. Jangan menari buat dia ada ramai, itu haram. Awal-awal lagi haram. Boleh. Buat muzik, jangan muzik tentang orang terdengar. Muzik, karaoke, suami isteri berkaraoke di rumah. Tak dengar kira sebab dalam bilik, dalam rumah yang khas, bilik khas. Boleh, harus. Ini perlu dari perkara yang harus diberi jadi ibadah. Bersuka, apa pemainan lah dengan materi masyarakat jadi ibadah. Main jadi ibadah, main bola jadi ibadah, berita jadi ibadah. Dengan menempati di masyarakat. Orang yang ikut di masyarakat ini payah. Terutama sekali perkara ketiga, pelaksanaannya itu banyak tak betul. Niat kelawar, tapi pelaksanaannya tak betul. Itu banyak yang menjadi selain, yang menyangkut, yang menjadikan perkara itu tidak harus makan haram dan tak jadi ibadah. Wallahu a'lam bishawab. Syarul. Boleh saya dengan azab? Kalau dengan azab sana. Okey. Tidak. Sebenarnya itu bukan masuk dalam, cuma itu se-highlight sebagai introduction atau pengenalan tentang perkara yang sunnah tadi. Bila kebetulan saya kaitkan dengan perkara yang lain. Wajib, sunnah, kalau aku harus. Jadi sesuatu yang menjadi ibadah. Sebab perlu kita ibadah yang disunatkan. Keduanya. Tapi bila sebut ibadah, dia merangkumi semua urusan kita di dunia, urusan kita di akhirat. Kita hidup di dalam dunia ini berurusan dengan Allah, berurusan dengan manusia, berurusan dengan alam. Ketiga-tiga ini tidaklah diaturkan dengan syariat Islam. Maka akhirnya dia akan jadi semua itu jadi ibadah. Surah firman Allah, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Surah Zariyat. Tidak akan menjadikan jin dan manusia, melainkan manusia semata-mata diperintahkan mengabdikan diri kepada Allah Ta'ala. Namanya abid hamba Allah. Kedua, barulah kalimah Allah. Inilah dua peranan kita di atas dunia ini. Jadi abid, dan kedua menjadi khalifah Allah di muka bumi, duta Allah di muka bumi ini. Kita beribadah dan kita mentadbir mengurus diri, keluarga, masyarakat dan negara atau muka bumi ini mengikut syariat Islam. Jadi itulah antara yang saya dapat sampaikan di waktu ini untuk panduan kita bersama hubung dengan ibadah, dan kita fokuskan perkara yang sunat tadi yang banyak boleh kita perbanyakkan, dan banyak lagi digalak-galakkan. Dan ada yang lebih banyak daripada itu yang harusnya bersama kita fahamkan tadi, untuk kita jadikan semua kehidupan ini menjadi satu bentuk ubudiyah kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tidak ada yang tertinggal walaupun satu detik, satu zarah pun yang bukan namanya ibadah. Semua ibadah. Kalau kita cakap menjadi ibadah, bergerak jadi ibadah, diam jadi ibadah, semua jadi ibadah. Dengan memenuhi syarat-syaratnya yang telah dijelaskan tadi. Wallahu a'lam. Dulu untuk kali ini insyaAllah aku qawli hadza wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin. Bismillah walhamdulillah wasyukurillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Allahumma fa'ala ba'da fa'alimna ma yanfa'una wa zidna ilma wa fahma. Rabbana atina fid dunya hasanah وبالآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله